bribo ampol sembah pate pohon di ampol. Istiadat pengenaan surat cara pelantikan dan istiadat mengangkat sumpah jawatan dan setia serta sumpah simpan rahsia oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri Malaysia dimulakan. Bagi menyempurnakan titah, dipersilakan menghadap Yang Maha Berhormat Tun Dr. Mahathir bin Mohamad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi wa billahi wa tallahi. Saya Mahathir bin Mohamad, setelah dilantik memegang jawatan Perdana Menteri